Sawat dika. Hari ni saya buat tepung bungkus. Saya bungkus ala Thai ya. Resipi dia lebih kurang sama dengan resipi di Malaysia. Cuma cara membungkus sajalah yang tak sama. Jom kita buat sama-sama. Jadi kita rasa tengok. Sedap. Okey, masukkan satu cawan gula perang. Masukkan setengah cawan air. Saya guna cawan kopi ya. Masukkan sedikit garam. Masukkan daun pandan. Kemudian kita masak sehingga gula larut. Gula dah larut, dah mendidih. Kita masukkan kelapa parut, 2 cawan kelapa parut. Cawan yang tadi ya. Kalau ada kelapa yang tak begitu tua lagi sedap ya. Ini saya tak ada, saya hanya guna kelapa parut putih sahaja. Kacau sehingga kering. Okay, kita masukkan sedikit tepung gandum. Kacau sehingga kering. Okay, dah kering. Kita tutup api. Kita biarkan sehingga sejuk. Okey, kita bancuh tepung untuk salut inti. Masukkan 1 cawan tepung pulut. Masukkan air. Air masuk sikit dulu ya. Tepung salut ni kalau tak cukup nanti boleh tambah ya. Kita bancuh lain tambah. Kita buat macam buat buah Melaka ya. Masukkan lagi. Air tu kita masuk sedikit demi sedikit. Kalau dia terlembek tu kita tambah tepung ya. Okey, kita uli sehingga menjadi dough yang tidak melekat di tangan. Okey, kita salut inti. Kita ambil sikit. Kita bulatkan. Kita masukkan inti. Inti ni kalau nak bulatkan dulu pun boleh. Okey, kita buat bahagian luar kui. Masukkan 1/2 cawan tepung beras. Masukkan 6 cawan santan. Masukkan sedikit garam. Masukkan daun pandan. Kemudian kita kacau sehingga tepung dan gula larut. Kita jangan buka api dulu ya. Kita kacau dulu. Okey, tepung dah larut. Tepung gula dah larut. Kita buka api. Kita kacau api perlahan ya. Kacau sehingga pekat. Okey.
Dah masak. Okey, dah pekat. Kita tutup api. Okey, saya dah sediakan daun pisang. Daun pisang ni saya dah lap. Dah layu, lepas tu saya lap. Nanti saya tunjukkanlah cara potongnya. Ni potong ni 5 inci ya. Kita potong sini. Cepat tu. Lepas tu potong sebelah sini. Sambil tu kita sediakan daun kelapa ya. Daun kelapa kita buang lidi dia macam tu. Kalau tak ada daun kelapa, boleh guna daun pisang ya. Carikan, ambil yang panjang sikit kan. Ambil daun pisang yang berani panjang tu, kita carikan macam tu. Carik macam tu. Kalau tak ada daun kelapa lah. Kemudian lidi ni, nanti kita pinkan dengan lidi. Okey, saya tunjukkan cara membungkus ala tai. Letakkan kuih. Letak satu sudu lebih macam tu. Letakkan inti. Tutup sikit dengan kuih. Kemudian kita bungkus. Kita pegang macam tu. Lepas tu kita buat macam tu. Kemudian ini dia panjang sikit, kita potong sikit. Lepas tu kita ambil daun kelapa. Kalau tak ada daun kelapa, boleh guna daun pisang. Kita selitkan. Yang lebih ni kita potong. Okey, dah siap kita susun di dalam pengukus. Nanti kita didihkan air, lepas tu kita kukus. Okey, bila air dah mendidih, kita kukus. Kita kukus selama 15 minit. Okey, dah cukup 15 minit, kita tutup api. Okey, kuih kita dah masak. Kita tunggu sehingga sejuk sebelum dihidangkan. Okey, ni dah pagi ya. Tadi saya buat malam tadi. Kita tengok kuih kita. Kita rasa tengok. Okay, kita rasa tengok. Sedap. Sangat sedap. Okey, dah siap. Selamat mencuba. Sehingga berjumpa lagi di video yang akan datang. Terima kasih. Kau pun kah.